Tapi kalau bisa mau Puan, saya Heliana dan rekan-rekan. Kami dari pelajar Cosmopolitan College Kota Kinabalu. Tujuan kami datang ke sini adalah untuk menemu Puan berkaitan profesionalisme dan etika perguruan. Sebelum kita mulakan sesi temu Puan kita pada hari ini, bolehkah saya bertanya Puan, serba sedikit latar belakang Puan? Silakan teacher. Oke teacher. Belum kamu. Sorry teacher. Oke. Silakan. Latar belakang lah. Perkenalkan diri lah kan. Oke, nama saya Helda. Dibantu teacher Helda juga lah. Sedang bekerja di sini selama mencapai 10 tahun sudah. Ya. Tapi sebelum itu mula-mula ada 2 cawangan di sini lah. Tapi dulu cawangan di Damai, di sana lah beberapa 8 tahun. Terus kena pindah di sini lah, selebihnya lah. Ya. Oke, ya. Oke. Kita mulakan sesi soal jawab kita. Soalan pertama, apakah ciri-ciri guru profesional menurut teacher? Ini lebih kepada taskala kan? Okay. Sebagai guru-guru profesional mestilah mempunyai sikap sasya yang sentiasa bersikap positif, ada kebolehan untuk memimpin. Dari segi kemahiran pula, kemahiran teknologi, sebab sekarang pun semua teknologi kan, jadi kena ada mahirlah dalam hal itu. Dan juga dalam kemahiran untuk merancang pembelajaran lah dalam sesuatu aktiviti PNP lah. Siapa? Ya. Untuk meneruskan kerja profesional, soalan kedua, apakah quality yang perlu ada? Quality yang mesti ada tentang pengetahuan ilmu lah, pengetahuan ilmu dalam segi pengurusan masa. Untuk sesuatu aktiviti lah. Soalan ketiga, bagaimanakah teacher sendiri menguruskan bilik darjah apabila kanak-kanak mengganggu? Dari segi pengalaman saya sendiri lah kan, selalunya memang tidak lari dari itulah. Ya, jadi untuk menyelesaikan hal itu, untuk menarik kanak-kanak perhatian lah dengan membunyikan objek yang kuat lah supaya menarik perhatian. Lepas itu kita bagi tahu lah yang siapa dengar cakap teacher, kita bagi reward macam contohnya stiker, cok macam gitulah. Soalan kelima, bagaimanakah teacher sendiri bekerja sama dengan ibu bapa dalam menyokong perkembangan dan pembelajaran anak? Dari segi itu selalunya kalau dari segi perkembangan kanak-kanak, macam mana kita mau bekerja sama dengan ibu bapa. Contohnya kalau di sini dari segi perkembangan COVID trend lah, ya salah satu contoh dia sebab kita kasih tren untuk kanak-kanak untuk kasih COVID trend dia, dan bila di rumah pun kena sinambungan lah. Kalau dari segi pembelajaran pun macam mana kita mau bekerja sama, selalunya melalui dalam ada satu buku lah log di sini. Dari sana kita boleh ketahui pembelajaran orang macam mana. Oke, seterusnya, apakah rutin teacher sendiri sebagai seorang guru
Dan bagaimana teacher menguruskan masa? Rutin selalunya kena sediakan penyediaan pengajaran lebih awal lah supaya tidak kelengkapan untuk hari esok ya. Dan pengurusan masa juga elakkan macam menangguhkan masa, sama kalau boleh kita list yang penting lah supaya kita boleh ingat apa yang kita perlu buat dalam sepanjang minggu itulah. Ya, betul. Terusnya apakah yang perlu teacher lakukan apabila berhadapan dengan ibu bapa yang merunut? Ya, memang banyak juga di sini. Kita kena hadapi situasi dengan tenang dulu lah. Pengawalan emosi pun kena awal. Ya, contohnya lah kalau parents selalu mengadu kena gigit nyamuk kan. Jadi kita bekalkan parents repellent ataupun krim macam begitulah. Dan kasih paham situasi. Terang apa yang terjadi begitu kan. Terusnya bagaimanakah teacher mengalu-alukan pelajar teacher pada hari pertama kelas ataupun sekolah? Kalau selalunya bawa ke kanak-kanak bermainlah sama-sama dengan kawan dia lah, supaya dia boleh mengenal suatu sekitaran yang baru lah. Terusnya lagi apakah yang teacher perlu lakukan sekiranya ada ibu bapa mengadu tentang kaedah pengajaran teacher sendiri? Kena kasih beritahu dengan itu ibu bapa tentang kaedah pembelajaran, yaitu kaedah permata lah. Sebab kalau taska memang ada permata, sebab dia merangkum 6 perkembangan lah. Oke. Terusnya apakah yang ingin teacher sampaikan kepada bakal guru-guru untuk menjadi profesional macam kami nih? Yang bakal lain. Satu mesti dia kena hati dia kental lah, kena penyayang lebih-lebih dengan anak-anak kan, sama kena sabarlah dengan kerana anak-anak, sebab perangai kanak-kanak lain lah, sama perkembangan juga ada yang lambat, ada yang cepat kan. Ya, jadi sama komitmen yang tinggi lah. Oke, soalan terakhir, apa pendapat teacher sendiri? Bagaimanakah seorang guru dapat mengekalkan prestasi sebagai guru yang profesional? Terus kena jaga kesehatan dulu, sebab kalau kita tidak jaga kesehatan, bagaimana kita mengajar anak-anak, bagaimana kita bekerja kan. Lepas itu kita kena amalkan nilai-nilai moral, sama apa lagi ya, mengikuti kursus yang berkaitan dengan taskala, sebab kadang-kadang itu kursus itu membantu kita lah untuk meningkatkan kita punya ilmu macam itulah. Itu sejak ya. Akhir kata dari saya dan rekan, terima kasih kami ucapkan kepada teacher karena sudi meluangkan masa, sudi menjawab soalan kami, sudi menerima sesi temu ini. Ribuan terima kasih kami ucapkan. Sama-sama. Terima kasih.